Oh, panas. Oh, baru sini. Oh, bapa dek? Gaya tahun ni kita nak gaya mana bah? Eh, gaya sini mah kita, kampung kita ni lah. Eh, tidak kita nak gaya mau kampung mah. Eh, kampung mah bapa nyo? Tak lepas gaya dah kampung mah, tahun ni gaya kampung kita. Eh, tak lepas gaya sini juga. Yo, dek. Yo, kita gaya kampung apa tu? Dia dengan mama. Papu. Bukan abah tak sikit. Astu. Jalan nak pergi kampung mana? Jalan susu. Oh, abah. Gini sombong. Enggak apa-apa ya adik tu sungguh. Ni nak gaya kampung mana? Kampung mana? Ada kamu? Kampung mana ada banyak juga ya, bah. Boleh banyak juga tu. Kamu kat sini pun. Banyak potol. Lo ada gaya. Bukan sini. Dan nunggu ibu apa iya. Apa kau isteri iya ada gaya. Tak salah dia-dia lah dengan kong. Mam. Oh, gak mau. Oh, dia, kayak gaya kapu abah ni lah, kapu mang jeans tu mak. Duduk atas jalan sehari tak payuh lah. Papa tak segi ke? Nak pergi juga, tapi gak lepas-lepas gaya, seminggu dua lepas gaya, bawa kita pergi. Oh, gak balik habis lah, bah. Gak apa-apa, cakap kau gak kita nak pergi gaya ni. Wah, dia nak pergi gaya. Anu pergi gaya? Oh, tak apa lah, gini lah. Kita gaya dengan gaya pertama kapal abah, lepas tu gaya kedua kita gila kapal mah. Boleh lah. Oh, boleh? Boleh. Oh, tak apalah gitu. Tapi dia lah yang gaya ke mama lah. Gaya pertama kita gaya sini. Tak apa. Oh, tak apalah gitu gak. Oh, baru kemah. Ya, baru kemah. Oh, beres.